TV KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan Sukses SPM 2021. Jangan terkejut walaupun nama sudah tukar tapi host masih sama, alhamdulillah. Okey. Jadi kepada anda semua, apa khabar? Semua sihat? Terbaik. Dah ambil vaksin? Dah. Alhamdulillah. Belum? Insya-Allah nanti ada lah tu. Okey. Seringkalilah cek dekat My Sejahtera punya aplikasi. Okey. Jadi diingatkan kepada anda semua, kita belum menang lagi. Sila patuhi segala SOP, sentiasa cuci tangan dengan kerap, sentiasa memakai pelitup muka dan juga apa kawan-kawan, cantik, menjaga jarak 1 meter. Okey, saya nak beritahu kepada anda semua, hari ini subjek yang kita nak belajar adalah subjek menservis peralatan elektrik domestik. Yap, ada sesiapa tak kat sini mengambil subjek tersebut? Angkat tangan. Wah, ramainya. Ada berapa tu? Ui, ada dalam 10,000 tu. Anda cukup bertuah kerana hari ini guru yang akan mengajar kita semua, beliau memang terbaiklah. Katanya datang daripada jauh, daripada SMK Taman Sri Rampai, Kuala Lumpur. Betul cikgu? Nak tahu siapakah guru ini? Jom kita tengok profil guru hari ini. Let's go! Positif. Itu nama motor daripada cikgu kita, iaitu Cikgu Hasnah. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam Akmal. Sihat cikgu? Sihat, alhamdulillah. Okey cikgu, saya nak tanyalah kan mengenai subjek servis peralatan elektrik domestik. Okay. Mungkin cikgu boleh kongsikan macam mana keputusan bulan 3 hari tu kan, bagi calon SPM 2020. Okey ke cikgu? Macam mana pelajar-pelajar tu? Alhamdulillah lah. Okey, untuk subjek MPED ni, memang ada penurunan sikit, tapi sebab PDPR kan tahun lepas, tapi masih di tahap yang baiklah. Macam pelajar sekolah saya pun alhamdulillah ada 7 orang dapat A. Alhamdulillah. Daripada 16 orang. 16 orang. Bukan apa je, kadang kita pun perlu faham jugalah sebab pelajar-pelajar dia nak belajar dalam suasana yang macam PDPR ni, bukan senang cikgu kan? Ya, banyak dia punya kekangan kan? Banyak kekangan, banyak cabaran. Bayangkan saya dulu belajar kat sekolah pun tak ni kan? Masa muka kan? Okey, jadi macam biasa kami di Didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi dengan itu cikgu, kita pergi ke sini untuk kita lakukan sanitasi. Boleh cikgu? Boleh, boleh. Dipersilakan cikgu. Okey. Ini dah ada hand sanitizer. Besar gelang jet cikgu. Mahal tu. Jangan tahu. Okey, dan diikuti dengan saya pula. Cikgu, kita harapkan Malaysia kan bebaslah daripada wabak COVID-19 ini. Mudah-mudahan insya-Allah. Amin. Okey, jadi kita dah dengar dah cikgu sendiri berkata mengenai subjek menservis peralatan elektrik domestik. Kan, kita harapkan tahun ini calon SPM 2021 ada peningkatan. Ya, harap begitu. Amin. Dan kalau mereka melihat kami ini sama satu jam, insya-Allah sedikit sebanyak dapat membantu anda untuk peperiksaan nanti. Bukan cikgu? Jadi tanpa berlengah masa lagi, jom kita tengok pandangan pelajar mengenai subjek ini. Let's go. Didik TV KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Dini Zamir daripada Sekolah SMK Taman Sri Rampai. Dengan belajar subjek MPED ni, saya dapat belajar mengenali komponen-komponen penting, menservis dan membaiki peralatan elektrik dengan selamat dan sempurna. Saya berharap agar ramai lagi pelajar dapat belajar subjek MPED ni. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Hakimi bin Amin Zahid Roslan dari Sekolah SMK Taman Sri Rampai. Dengan mempelajari subjek MPED, saya dapat menggunakan peralatan elektrik dengan baik. Selain itu, saya juga dapat mengetahui cara membaiki peralatan elektrik dengan betul. Harapan saya dapat memasuki universiti. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum, saya Muhammad Syariman bin Syarizan, pelajar SMK Taman Sri Rampai dari 5K. Dengan belajar subjek MPED, saya dapat meningkatkan ilmu pengetahuan saya tentang elektrikal dan dapat membaiki bara elektrikal dengan mudah. Harapan saya supaya semua pelajar yang mengambil aliran elektrikal akan berjaya suatu hari nanti. Sekian, terima kasih. Didik TV KPM. Okey, itu dia pandangan pelajar mengenai subjek yang kita nak belajar hari ini, iaitu apa, cikgu? MPED ataupun menservis peralatan elektrik domestik. Jadi yes, kita nak berhenti dahulu. Selepas ini kita akan mulakan pembelajaran kita dalam Sukses SPM 2021. Selepas ini Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey, masih lagi menyaksikan Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Kita dah tahu dah guru dan juga subjek yang kita nak belajar hari ini, tetapi kita tak tahu ini sekolah pilihan hari ini datangnya daripada mana. Dengar kata daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Sri Rampai, Kuala Lumpur. Betul ke tak betul? Jom kita tengok. Assalamualaikum. Apa khabar? Selamat sejahtera. Ha. Cakap. Selamat sejahtera. Okey. Seorang je jawab. Alright. Okey. Terima kasih. Selamat datang ke Sukses SPM 2021. Baik, kita nak perkenalkan mereka ini, cikgu, terlebih dahulu. Yes. Hanya sebutkan nama sahaja dan juga cita-cita anda. Tidak perlu untuk sebutkan lagi anda berasal dari sekolah mana. Kita mulakan dengan ni. Ha, abang Syarohan kita. Yes, Rakesh Chandrin. Dipersilakan. Rakesh. Selamat sejahtera. Nama saya Rakesh Anand Lagi Chandrin. Okey. Selamat sejahtera. Nama saya Rakesh Anand Lagi Chandrin. Alright. Saya bercita-cita untuk jadi engineer. Engineer elektrik. Okey, mantap Rakesh. Okey, seterusnya siapa namanya? Muhammad Akasyah. Betul ke? Ah, betul. Okay. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Akasyah, terima kasih. Cita saya nak menjadi seorang technician. Terbaik. Okey, seterusnya abang pakai baju purple tu. Technician. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Mifari. Cita-cita saya menjadi askar. Terbaik. Okey, seterusnya abang yang belakang dia ada katil dah berdeka tu. Awaklah. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Amin Zahid Roslan. Cita-cita saya jadi engineer. Engineer, amin, insyaAllah. Okey, seterusnya abang kita. Lagi seorang ni, siapa nama dia? Assalamualaikum, nama saya Muhammad Amin Zahid Roslan. Cita-cita saya nak jadi engineer juga. Engineer juga. Macam tak confident lah. Sebab dia ada engineer juga lah. Ikut kawan cikgu. Okay, dia tak sure lagi. Tak apa, insyaAllah. Okey, seterusnya siapa ni si cantik manis ni? Selamat sejahtera, nama saya Raja Suri Cina Pen. Cita-cita saya polis. Polis. Wah, terbaiklah. Apa-apa pun ingat jangan main perasaan ni, nanti dia tangkap. Oh. Macam pick up line tapi macam tak jadi kan. Okey, jadi itulah dia pelajar-pelajar kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Seri Rampai, Kuala Lumpur yang akan bersama dengan kita pada petang ini. Jadi cikgu dah bersedia, cikgu? Okey, dah bersedia. Baik, tanpa membuang masa lagi, ayo kita mulakan kita punya pembelajaran kita menservis peralatan elektrik domestik. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan, cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, pelajar-pelajar semua dah ready ya? Okey. Saya harap semua dah ready dengan pen, pensel, kertas dan kalkulator. Dah ada semua? Semua ada? Semua ada ke? Ada, angkat tangan. Ada. Angkat tangan kalau ada. Okey, semua tunjuk good kalau ada. Kalau ada tunjuk good. Okey, very good. Okey, kita teruskan ya dengan tajuk hari ini. Okey, modul 4 iaitu lita bekalan kuasa ya. Kita akan belajar lita bekalan kuasa. Okey, modul 4 ni ada dua SK atau standard kandungan dia. Okey, lita bekalan kuasa arus ulang-alik ataupun AU. Saya akan selalu sebut AU lah kali ni ya. Lita bekalan kuasa AU dan lita bekalan kuasa arus terus ataupun AT. Okey. Okey, dalam modul ni pelajar murid-murid akan belajar tentang sumber bekalan kuasa AU, sambungan blok panel, sistem satu fasa dan tiga fasa dan membina kod penyambung tambahan. Dan untuk 4.2 sumber bekalan kuasa AT, lita skematik dan terjemahan lita. Dan juga akhirnya membina lita bekalan kuasa. Okey, modul 4 ni untuk pengetahuan semua ya, modul 4 ni ada dua kerja khusus murid-murid kena bina atau laksanakan. Okay. Sebab kerja khusus ni dia akan memberi 60% markah untuk SPM. 60%? Yes. Wow. So inilah kerja khusus yang dua yang pertama dia orang kena buat. Modul 4 ni ada dua. Kod penyambung tambahan dan Gita Bekalan, kuasa pengatur boltan. Okey. Okey, ini projek dia. Ini projek sebenar yang mereka akan hasilkan dalam modul 4 ni ya. Okey. Kita tengok. Okey. Untuk sistem bekalan AU, saya mulakan dengan 4.1. Okey. Sistem bekalan AU ni merupakan sistem perhubungan untuk menghantar kuasa elektrik kepada kita lah. Macam sekarang kita ada elektrik kan? Yep. Okey. Sistem bekalan AU lah ni. Okey. Sistem ni dihantar pada pengguna melalui 3 peringkat. Ada 3 peringkat. Okay, sistem penjanaan, sistem penghantaran dan sistem pengagihan sampai kat kita lah. Okay. Okay, kita tengok dulu sistem penjanaan. Okay. Tenaga. Okay, tenaga. Sumber penjanaan tenaga ada dua. Boleh diperbaharui dan tidak boleh diperbaharui. Okay, sumber yang boleh diperbaharui macam contoh ni ada jana kuasa solar, jana kuasa biomas. Okay, murid-murid, selain pada dua ni, apa lagi? Sumber yang boleh diperbarui. Ada siapa boleh bantu cikgu tak? Tadi saya dapat lagi seorang angkat tangan. Akasyah tadi. Akasyah boleh bantu Akasyah? Okey. Sumber penjanaan hidroelektrik. Yes, hidroelektrik kan banyak dekat Malaysia. Betul cikgu? Kan. Pernah pergi tak? Pernah tengok tak? Saya pernah tengok yang kinci angin tapi dia tak berfungsi cikgu. Kinci angin kat mana tu? Pulau Perhentian. Oh, Pulau Perhentian. Ya. Yeah. Okey, dah lama kita tak pergi sana kan? Itulah cikgu kita, kan. Saya rasa kita patut. Okey, next kita sambung. Tidak boleh diperbarui jana kuasa arang batu, gas asli. Dan diesel pun tak boleh diperbarui kan. Ini tenaga yang memang tak boleh diperbarui lah. Okay, next kita tengok peringkat kedua, sistem penghantaran. Dia dah jana kuasa, dah penjanaan. Kita pergi ke sistem penghantaran iaitu sistem grid nasional. Okey, ada 3 cara penghantaran, talian atas tanah, talian bawah tanah dan talian dasar laut. Kabel-kabel ni kita pernah tengok kan, tepi highway semua kan ada. Okey, ini cara penghantaran kuasa elektrik kepada kita lah. And then okey, diagihkan, dipencawang masuk utama. Okey, tadi penjanaan tadi menghasilkan lebih kurang 11 kV voltan dia. Okey, dinaikkan oleh pengubah kepada dekat sistem penghantaran ini kepada 130 volt. Okey, pengubah naikkan dia punya voltan sebab semasa nak hantar tu ada kehilangan haba, jadi dia naikkan voltan tu, tinggikan voltan and then dekat pengagihan ni diturunkan semula. Okey, kepada 33 kV, 11 kV, 415 V dan 240 V mengikut keperluan pengguna lah. Industri berat 33 kV lah keperluan dia ya, besar seperti kilang-kilang kilang-kilang jentera semua. Industri ringan, okey. And then macam kita dekat sini komersial lah, pusat komersial 415 dan kawasan perumahan 240. Okey, ini pengagihan lah, sistem pengagihan Okey. Ini sistem pendawaian. Inilah perbezaan satu fasa dengan 3 fasa. Okey. Alright, kita tengok kat sini ada gambar rumah Dia nampak gambar rumah kan? Besar rumah cikgu, ada 4 buah rumah. Ini bukan rumah saya, lagi besar. Bertingkat-tingkat. Okey. Ini rumah Akmal kot ni, banglo ni bukan cikgu, saya rumah kecil je cikgu. Rumah kecil kan? Saya pun yang rumah tingkat-tingkat tu yang kecil kat dalam tu. Okey. Humble lah cikgu ni. Okey, sistem bekalan. Terdapat 2 jenis sistem bekalan yang dihantar kepada pengguna akhir. Kita lah pengguna akhir. Antaranya kita, hospital, industri semua tu pengguna akhir lah. Okay? Sistem satu fasa, 3 fasa. Dekat sini kita boleh nampak ada wire yang berwarna-warna kan. Talian warna merah, kuning, biru. Apa bezanya cikgu? Okay, ini talian hidup, talian live. L kan, tulis talian L. Neutral. Okay, live ada 3 dekat situ. Merah, kuning, biru dan hitam neutral. Ini dekat tiang elektrik kat depan rumah. Kalau biasa tengok depan rumah kan ada tiang elektrik. Tengok berapa wire masuk ke rumah kita. 2 ataupun 4. Okey, kalau 2 bermaksud rumah kita menggunakan sistem satu fasa lah. Okey. Okey, satu fasa 240 volt AU. Kalau ada 4 wire 450 volt 3 fasa lah. Okey. Kira kita tengok kat rumah kita tu menggunakan sistem satu fasa ataupun 3 fasa. Okey, kira kalau satu fasa tu 2 talian, Okey, talian hidup dan talian neutral. Kalau tiga fasa, empat talian lah. Merah, kuning, biru dan neutral. Empat talian. Okey. Yeah. Alright, biasanya kawasan industri berat lah yang pakai industri lah yang tiga fasanya. Okay. Rumah kediaman pun kalau rumah besar-besar macam tu, barang elektrik dia banyak kan. Betul. Dia guna banyak elektrik jadi perlukan tiga fasa lah. Orang pakai three phase macam tu kan? Three phase, yes. Bahasa Inggeris three phase. Three phase. Single phase. Single phase. Sebut satu fasa, tiga fasa macam pelik kan? Okay. Sebut three phase, baru faham. Three phase, single phase. Yeah. Okey, rumah pun banyak dah pakai three phase kan sekarang? Betul. Okey, sebab banyak dah pakai. Okey, kita tengok contoh soalan. Okey. Jadual satu ni bahagian A. Contoh soalan ni untuk bahagian A ya. Okey, contoh satu. Jadual satu tunjukkan ciri-ciri dua jenis sistem bekalan AU. Nyatakan jenis sistem bekalan itu pada ruang jawapan. Okey, murid-murid nampak ke soalan cikgu ni? Nampak ke? Nampak ke kawan-kawan? Semua nampak? Okey. Alright, siapa nak boleh bantu cikgu untuk yang pertama? Siapa nak jawab? Saya Wijaya. Okey, Wijaya. Wijaya nak jawab dulu. Okey, Wijaya silakan. Okey, membekalkan votan AU 415 biasanya dibekalkan ke kawasan industri dan komersial. Apa jawapan dia? Tiga fasa. Tiga fasa. Betul ke Akmal? Betul cikgu. Betul. Okey, Akmal confirm ya. Okey, betul. Okey, murid-murid boleh tulis dengan perkataan ataupun simbol tiga fasa. Sebab selalunya kawasan industri dan komersial ni memang pakai banyak elektrik. Yes, banyak elektrik dan mestilah yang kedua ialah satu fasa lah. Yes. Kan kita belajar dua je tadi. Single phase and three phase kan. Satu fasa, tiga fasa. Okey, dapat dua markah. Okey, next kita tengok fungsi blok panel bekalan kuasa AU. Okey. Ni kita tengok simbol dulu. Nanti saya akan terangkan apa fungsi dia. Okey, murid-murid semua nampak ya gambar ni. Ini murid-murid kena kenal dan ingat nama simbol ni. Okey, mula kotak simpang. Okey, fuse perkhidmatan. Dan di bawahnya penghubung neutral, meter kilowatt jam. Ingat ya gambar simbol dia sebab nanti akan ada soalan tentang ni. Suis dan fuse utama, pemutus litar arus bakar ataupun RCCB. Saya akan sebut RCCB. Okey, dan litar kecil akhir MCB. Okey, dekat sini saya ini TNB punya. Yang ini, mana yang belah? Ya, tiga ni. Oh, okey. Ini kita punya pengguna lah. Okey. Cara nak ingat. Okey. Alright, kenapa saya sebut begini nanti ya. Kita akan tengok. Okey, contoh soalan. Ingat tak baru berapa second je saya tanya tadi? Yang belah tiga tu tadi cikgu ada tulis TNB, cikgu ada bagikan kepada dua. Yes. Dan belah kanan tu us punya. Kita punya lah. Us. Okey. Alright. Tuliskan nama simbol. Tadi baru saya sebut. Okey? Akmal sempat ingat tak? Akmal sempat tak ingat tadi? Tak sempat kan? Saya short term memory lah cikgu. Okey, okey. Murid-murid, siapa yang nak jawab dulu? A, siapa nak jawab? Okey, VJ lagi. Okey, VJ. Oh, VJ. Okey, VJ. Silakan. A, VJ apa? Fuse perkhidmatan. Cantik, betul. A, fuse perkhidmatan. Betul ke kawan-kawan? Setuju? Betul. Kalau setuju kan go. Okey, setuju Okey, very good. B, orang lain. B? B, orang lain. Okey, Akasyah. B apa? Meter kilowatt jam. Meter kilowatt jam. Okey, C saya nak Amir Fahrin. Amir senyap je. Amir boleh jawab C, Amir? Boleh, boleh. Okey, apa Amir? C. Suis dan fuse utama. Okey, alright, good. Okay, tiga markah. Rakesh boleh cikgu? Okey, Rakesh boleh D. Rakesh boleh D. Rakesh? Rakesh D boleh? Okey. Boleh D? D itu ialah apa Rakesh? D itu ialah R pemutus litar. Oh yes, pemutus litar arus bakar. D itu ialah RCCB. Yes, pemutus litar arus bakar ataupun RCCB. Okey. Okay. Terbaiklah Rakesh. Okey, E. Next. Terakhir sekali. Safwan. Safwan boleh tak dengar suara Safwan lagi? Yang engineer juga tu. Engineer jugalah. Okey, Safwan. Jawapan untuk E, pemutus litar miniatur, MCB. MCB. Alright. Yeah. Okay. Cikgu, saya lebih tertarik dengan rambut dia lah, cikgu. Rambut safwan ke? Rambut engineer jugalah tu. Rambut dia terjatuh-jatuh macam, ui, smart. Okey, sebab dia orang dekat rumah kan boleh rambut panjang-panjang lah ya. Tunggu dah masuk sekolah, tunggu ya. Guru perlukan dan tunggu depan pintu. Okey, next kita tengok ya. Ini yang tadi fungsi. Tadi kita tengok simbol, kita tengok fungsi ya. Tadi yang saya cakap tadi TNB tu hak milik pembekal. Kan pembekal kuasa kita kat Semenanjung TNB kan. Yep. Alright. Okay, macam tadi pun ada berita dia bagi diskaun kan. Tadi tengah hari tadi? Oh, ada cikgu? Yes. Saya tak sempat cikgu. Apa cerita tu cikgu? Nantilah kita tengok balik. Tapi tak sempat soalan saya. Okey, simbol kotak simpang yang pertama tadi, fungsi dia menyambungkan bekalan elektrik dari talian agihan ke fuse perkhidmatan di rumah. Itu gambar sebenarnya ya. Okey? Oh. And then A tu fuse perkhidmatan, ni fuse perkhidmatan ya. Okey. And then penghubung neutral. Okey, fuse perkhidmatan menghadkan arus maksimal. Ini yang biasanya kalau tak bayar bil elektrik tu kan. Tak bayar bil elektrik tu, itulah yang technician dia cabut tu. Oh, yang inilah cikgu. Yes, okey. Meter keluar jam, meter dekat rumah kita lah. Okey. Oh. Meter. Sekarang banyak kan dah pakai smart meter kan sekarang kan. Betul. Okay. Ni digital ya. Alright, itu TNB. Ini dalam rumah kita. Kotak fuse agihan. Ada kan dalam rumah kita kalau buka pintu mesti ada kotak fuse agihan warna putih tu. Ini dalam dia ya. Suis dan fuse utama memutuskan litar pengguna bila perlu. Okey, memutuskan litar apabila berlakunya litar pintas dan lebihan arus. Dan ini RCCB tadi. Okey, RCCB memutuskan litar apabila berlakunya kebocoran arus ke bumi. Dan MCB memutuskan litar apabila adanya lebihan arus pada beban yang bersambung dengan dia. Contoh macam alat elektrik kita tak berbagus kan, tak elok, dia akan cut off the current. Okey? Alright. Soalan seterusnya. Soalan ketiga. Okey, ini alat kawalan pelindungan pendarian di rumah. Okey, ingat lagi tak tadi? Saya ada tunjukkan tadi. Okey, kelaskan alat itu menulis P, Q dan R. Okey, hak milik TNB. Tadi yang saya tulis TNB tadi. Aha. Hak milik pengguna. Okey, P itu hak milik siapa sebenarnya? Ingat lagi tak semua murid? Okey, P itu apa? Boleh saya tahu tak apa nama P? Apa nama alat P? Okey, Vijay, apa nama alat P? Meter kilowatt jam. Meter kilowatt jam. Okey. Milik siapa ni? Hak milik siapa ni? Vijay? TNB. Alright. Alright, kita tengok. Okay, good. Q? Siapa boleh jawab? Q? Apa nama alat kawalan ni? Akasyah. Akasyah? Yes, Akasyah apa nama? Q? Apa nama alat? MCB. MCB. Okay, hak milik siapa ni? Pemilik apa? Pengguna. Hak milik siapa? TNB ke pengguna? Pengguna. Okey, good. And then R? Sebelum saya tunjuk jawapan, R? R? Apa nama alat ni? Okey, Vijay. Rakesh. Sorry. Rakesh? Apa nama alat R? Apa nama? Tak dengar Rakesh suara awak? RCC. Yes, RCCB. MCB. MCB tadi Akasyah dah sebut. RCC. RCCB. Okey. Okay. Alright. So hak milik siapa? Rakesh? Pengguna, cikgu. Pengguna juga dia jawab ya. Okey, kita tengok jawapannya ya. Okey, ya. S tu mestilah hak milik TNB lah. Tadi apa tadi? Fuse perkhidmatan. Okey, saya cepatkan sikit ya. Alright. Okey, cikgu. Okay. Sebelum kita nak meneruskan, katanya kawan kita ni, Safwan Hakimi, dia nak pergi potong rambut dia yang depan tu. Potong sikit kan? Sebab dia sedih rimas. Okay, jadi sementara kita nak tunggu dia pergi potong rambut, kita berhenti dah dulu. Anda semua jangan ke mana. Selepas ini dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Baik, jadi tanpa membuang masa lagi, ayo kita sambung balik cikgu. Okey, kita punya balik kelas kita bersama dengan cikgu Hasnah. Silakan cikgu. Okey, kita sampai kepada kerja khusus murid untuk 4.1 opik liter bekalan kuasa AU, iaitu penyambung kod tambahan yang ada dekat depan ni lah ya. Okey, ini yang dah dihasilkan lah. Okey, macam mana kita nak buat? Mula-mula kita sediakan peralatan yang betul. Okey, potong kabel mudah lentur mengikut panjang yang sesuai, sebab memang dia tetapkan dalam kerja khusus tu berapa panjang, kena ikut spek dia. Okey, And then tebuk lubang pada sisi tapak bersaiz diameter kabel 3 teras, jalurkan kedua-dua hujung kabel ke semua kabel satu teras. Akmal pernah jalur wire tak? Saya rasa pernah waktu zaman sekolah menengah, cikgu. Sekolah menengah waktu KH dulu kan? Yes. Okey, gabungkan kabel hidup, neutral dan bumi mengikut padanan yang betul bagi penyambungan. SAK ni adalah soket alih keluar. Soket alih keluar satu. Dan sambungkan gabungan kabel tiga teras pada satu teras pada soket alih keluar satu. Ini ya. Dia punya sambungan dia. And then kita sambungkan hujung kabel satu teras yang satu lagi dengan soket alih keluar dua. Sebab kita ada pakai dua soket alih keluar, okey? Okey. Yang mana cikgu? Boleh cikgu tunjuk lagi sekali kepada kawan kita? Okey, ni ada kat dalam lah sebab dah saya dah tutup lah. Ni dah siap, dah tutup Okay. Ini soket alih keluar satu, soket alih keluar dua sebab ada dua. Kalau ada tiga lah kita sebut soket alih keluar tiga. Cikgu, yang terbuka tu apa cikgu? Yang ada kotak hitam tu? Ini kejap lagi. Oh, tak sampai lagi. Okey, cun. Ini projek yang kedua. Nice. Okey. Alright, and then kita sambung kabel tiga teras yang satu lagi pada palam 3 pin 13 ampere. Pasangkan skru palam 3 pin, skru soket alih keluar 1 dan soket alih keluar 2. Okey, ikut gambar tu. Uji lita dari segi keterusan dan kefungsian. Lepas dah siap kita uji. Berfungsi ke tak projek kita ni? Okey, ikut penyambung tambahan ni. Kat rumah ada tak soket ni? Saya rasa ada. Extension lah kita panggil. Extension lah. Yes, extension sebenarnya. Okey, kita tengok contoh soalan. Okey, murid-murid, biasanya soalan memang diminta anda menyambung lakaran ni. Okey? Boleh siapa bantu saya? Macam mana nak sambung wire ni? E1 dengan L1 belum bersambung. Siapa boleh bantu saya? Nak sambungkan ke mana? Saya akan lukiskan di sini. Bagi tahu saya nak sambungkan ke mana. Anyone volunteer? Anyone volunteer? Ada ke? Siapa volunteer? Akasyah. Okay, Akasyah. Nak sambung E1 pergi ke mana? Tamatan E. Tamatan E. Okey, sepatutnya pakai warna hijau lah. Saya tak tukar pen Patutnya warna hijau. Okey. Okey, L1, Akasyah, L1 pergi ke? Tamatan L. Tamatan L dalam ni. Pernah tengok kan plug kan? Okey, ni bentuk soalannya lah. Okey, kita tengok ya. Itulah sepatutnya warna hijau lah. Okey, alright. Ni saya tunjuk contoh je sebab murid-murid patut kena lukis kan? Okey. Alright. Okey, N2 sambung ke N. Dan N sambung ke N, barulah lengkap kita punya pendawaian. Okey, baru boleh berfungsi. Okey, next kita tengok contoh soalan 5. Okey, susah mengikut urutan yang betul langkah membuat pemasangan. Membuat pemasangan kod penyambung. Okey, pada ruang jawapan. Tadi kita dah bincang. Jadi, langkah pertama. Siapa nak jawab dulu langkah pertama? Nak buat apa ni? Okey, Amir. Langkah pertama? Menyediakan peralatan yang betul dan memotong kabel mudah lentur mengikut. Tak nampak ini. Panjang yang sesuai. Panjang yang sesuai. Okey. Alright, good. Okay. Langkah kedua. Ada? Yang lain? Kawan lain bantu? Ada kawan lain? Hamizan ke? Hamizan ke VJ? Saya nampak Hamizan. Okey, Hamizan. Kejap ya VJ, nombor 3 VJ sabar VJ, ambil sabar nombor. Kita bagi. VJ ambil nombor VJ. Okey, Amizan. Langkah 2 yang mana? Menjalur. Menjalur. Kedua-dua hujung kabel mudah lentur, betul ke? Hamizan itu pilihan awak? Betul, pasti ya. Okey, good. Menjalur. Okey VJ, yang ketiga VJ. Okey VJ, come on. Cepat VJ. Menyambung kabel mudah Lentur. Pada soket 1, soket 2 dan 3 palam 3 pin. Kita tak nampak agaknya kan? Palam 3 pin. Sebab tengok dekat phone kan? Alright. And then nombor 4. Safwan Hakimi angkat tangan. Okey, Safwan. Engineer cepat. Silakan Safwan. Memasang. Angkat 4. 3 pin. Memasang skru ke? Saya dengar. Memasang skru palam 3 pin. Alright. Okey. Okey, good. Dan mestilah yang kelima, menguji. Last sekali ya. Saya baru nak bagi jawapan yang last tu, cikgu. Akmal selalu nak ambil last. Saya bagi dulu. Okey. Mesti 5 kan? Tak ada dah jawapan lain. 5 markah. Okey, next. Okey. Bagaimana pengujian tulisan dijalankan? Okey. Tadi kita tengok kan, last kali kena uji kan? Ini macam mana kita nak menguji ya? Okey, kita guna meter pelbagai. Ini dalam modul 2 kita dah belajar penggunaan meter pelbagai. Okey, nilai rintangan. Menggunakan julat kali 1 ohm ya. Alright. So ini bagaimana pengujian dilakukan, pengujian keterusan ya. Okey, kalau ada bacaan nilai rintangan rendah sini sebab kosong dekat sini. Okey, sebab kita tengok yang atas nilai ohm. Okey, kalau nilai rendah baiklah kalau ada bacaan. Okey, sebab ada pergerakan meter. Okey, terminal L dengan L palam dengan soket alkali keluar 2, L dengan soket LSAK 2, LSAK 1. Okey, kalau ada bacaan dan nilai rintangan dia rendah, baguslah, baiklah keputusannya baik. Alright, and then ini kalau kita uji antara N dengan N antara palam dan soket alkali keluar kedua. Okey, ada bacaan baik, sama juga dengan N soket alkali keluar 2 dengan N soket keluar 1. Ada bacaan. Okey, keterusannya baik. Maksud dia baiklah. Okey, E palam dengan E soket alkali keluar 2 kalau tiada bacaan ataupun infinity, sini infinity tu pun. Bermaksud tak baiklah. Something yang tak bersambung. Okey, antara E dengan E tu. And then E dengan E soket keluar 2 dan 1 ada bacaan baik maksud dia. Okey. Ini kita boleh juga uji guna apa ni murid-murid? Ingat lagi tak? Ini pun modul 2 dulu. Apa nama alat ni? Siapa boleh bantu saya? Apa nama alat ni? Okey, Akasyah. Apa nama alat ni? Penguji soket. Okey. Kalau nyalaan dia 2 tu maksud betul lah, baiklah. Pendawaian dia, kita punya soket pendawaiannya baik. Kalau selain pada ni, rosaklah. Okey, kita boleh tengok apa yang rosak kita baiki. Dan satu lagi uji kefungsian guna alat lah, kita test. Alat elektrik kalau berfungsi okeylah kita penyambung kod tambahan ni. Okey? Betul? Alright, contoh soalan. Tandakan right bagi kaedah pengujian untuk memastikan kod penyambung tambahan tu berkeadaan baik dan betul dan pangkah pada yang salah. Okey. Okay. Alright. Kita mulakan dengan Rakesh dululah. Rakesh boleh yang pertama. Okey, Rakesh, ujian keterusan menggunakan meter berbagai, betul atau salah? Rakesh? Betul atau salah? Yang pertama. Salah, cikgu. Salah. Salah ke? Saya nampak ujian macam betul. Keterusan guna meter pelbagai. Salah. Salah. Sepatutnya guna apa? Keterusan nak guna apa? Salah ke? Betul. Betul ke salah? Betul. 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 Betul? Betul lah. Tadi kan kita uji keterusan guna meter pelbagai kali 1 ohm. Ya. Yes. Okey, yang terima kedua. Terima kasih, Rakesh. Seterusnya. Kefungsian guna penguji terbataan. Betul atau salah? Orang lain? Saya tahu jawapan ni, cikgu. Yes, Vijay. Vijay je yang katanya. Okey, Vijay. Betul ke salah, Vijay? Salah? Okey, salah. Okey, ini kefungsian guna penguji soket. Saya nak jawab boleh, cikgu? Okey, Akmal. Betul ke salah? Betul. Okey, good Akmal. Akmal memang fokus tadi ya. Sebab memang kalau kita nak fungsi sesuatu soket, kita akan buat ujian kefungsian. Yes, betul. Okey, and then guna pena ujian. Betul ke salah? Akmal nak jawab lagi ke? Okey, yang lain. Kita bagi ni, Khairul Anwar, sini. Siapa nak jawab? Cepat. Okey, Amir angkat tangan. Amir, betul ke salah, Amir? Betul. Okey. Okey, betul. Okey, kepenebatan menggunakan penguji tebatan. Betul atau salah? Siapa nak jawab? Ada yang jawab? Okey, Akasyah. Betul ke salah, Akasyah? Salah. Salah. Alright, good. Okey, sebab ini semua PVC plastik, jadi tak perlu pakai meter tebatan lah. Okey. Alright. So, kita tengok yang tajuk kedua 4.2, liter bekalan kuasa arus terus. AT. Ini gambar bateri semua kan? Ya. AT arus terus ni biasa menggunakan bateri lah. Okey. Dan biasanya ada dua, sel kering dan sel basah. Ini antara yang sel kering. Pernah tengok kan bateri-bateri ni semua? Okey. So, saya lajukan sikit. Okey, selain pada bateri tadi, okey, bekalan kuasa AT juga boleh diperolehi daripada liter bekalan kuasa pengatur voltan yang Akmal tanya tadi, tak sabar nak tanya ni kan. Apa tu, cikgu? Alright. Sebenarnya? Okey, inilah pengganti bateri lah. Dia fungsi dia macam bateri lah, kita boleh guna dia. Okey, liter elektronik yang menukarkan voltan 240 volt AU okey kepada voltan keluaran arus tetap. Okey, dekat sini dia masih AU. Okey, dekat sini dia tetap arus terus sahaja. Okey, menggunakan komponen elektronik ni lah. Okey, murid-murid ingat lagi nama-nama komponen ni, ingat lagi semua. Okey, D apa, C apa, R apa ni saya tanya ni ada sebab, jadi ada soalan. Okey, alright, saya harap awak ingat lagi ya. Ini modul 3. Hari tu dengan Cikgu Fazira dia belajar ya. Okey, Akmal pun belajar kan? Dengan Cikgu Fazira. Ya, Cikgu. Ya, okey. Tadi lita skematik, ini lita terjemahannya. Okey? Ini yang dalam ni lah komponen ni. Okey, lita terjemahan ni untuk memudahkan kita bila nak pasang nantilah. Okey? Alright. Semua kenal lah. Saya harap kenal ya komponen-komponen ni. Okey? Kita tengok soalan. Okey. Tadi saya pesan suruh ingat nama komponen dan simbol tadi ya. Ya, Cikgu. Saya lari dulu. Lari ke mana pula? Takut nak jawab. Takut sebab dah masuk kelas kan hari tu. Alright. Okey, kita tengok dekat sini. Komponen, kita pengatur botan, lukiskan simbol. Okey, ni lukiskan simbol. Saya bagi masa 5 saat boleh ikut ya. Kertas dan pen. Semua dah siap tadi kan, saya dah pesan. Ada kan kertas semua dengan ada kan? Pen kertas pensel. Alright. Pensel. Pen lah takut tak nampak. Okey, ready ya. Okey. Okey, P siapa nak buat? P angkat tangan, siapa buat P? Hamizan. Hamizan P. Q siapa? Q siapa? Akasyah. Akasyah. R siapa nak buat? Seorang satu ambil. Okey, VJ. S siapa nak buat? S. Safwan. Safwan T. Okey. Rakesh. Okey. Okey. Akmal tak ingat ke? Safwan bersama kita ke Safwan? Safwan. Okey, Akmal tak nak cuba ke? Okey, saya. Sementara tunggu 5 second ni. Dah belum? Dah belum semua? Saya tak ada pen lah, Cikgu. Alasan. Saya tak ada pen lah, Cikgu. Kita tunggu kejap ya. Kawan-kawan tu, ada pen? Tak pen. Okey. Okey dah? Semua boleh? Dah? Kalau dah, angkat tangan. 5, 4, 3, 2. Okey. Okey, cuba baik. Angkat kertas saya nak tengok. Okey, boleh tak semua angkat kertas? Angkat kertas saya nak tengok. Okey, dah rapatkan kepada kamera anda. Okey, kita tengok ah. Akmal semak eh. Saya semak. Semak sini ni, tengok sini. Oh, okey okey okey. Okey. Baik. Sama tak? Kalau P daripada Hamizan, betul. Betul. Alhamdulillah. Okey, Q. Akasyah. Okey. Q Akasyah. Oh, betul Cikgu. P Swiss, pengubah. R siapa? Tadi VJ, betul. Okey, Dayot. S. S tadi Safwan. Boleh saya tengok? Okey, ada 3 eh Safwan lukis. Okey, betul. And then okey, terbaik T. Safwan. T siapa T? T Rakesh dan juga Amir Fahrin tak Amir silap Fahrin. Saya. Okey, perintang tetap. Ya. Yeah. Okey, thank you guys. Boleh tak kita tepuk sikit untuk diri masing-masing? Tepuklah sikit. Wow, terima kasih ya. Cantik. Yap, dan Safwan masih lagi memutulkan rambut dia. Alright, so kita tengok contoh soalan 8. Okey, Cikgu. Sebelum kita nak ke soalan 8 ini, kita nak berhenti dulu, boleh Cikgu? Okey, boleh. Okey, pada anda semua jangan kemudian. Selepas ini kita akan sambung balik kita punya kelas kita dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright, murid-murid masuk ke kelas. Kita dah pun nak mula balik ni bagi subjek MPED. Betul Cikgu? Betul. Bersama dengan Cikgu Hasnah. Jom Cikgu, tadi kita berada di soalan contoh 8. Okey. Silakan Cikgu. Okey, contoh 8. Okey, masih lagi projek kita tadi. Okey. Lita pengatur voltan. Okey. Rajah 8 di bawah menunjukkan projek kita ni lah. Okey, namakan 5 komponen. Tadi lukis simbol kan? Okey, sekarang namakan 5 komponen elektronik yang digunakan untuk bina projek ini. Okey, tadi dah lukis. Ingat lagi tak simbol yang awak lukis tadi? Semua? Ingat. Okey, kita mulakan Amir. Amir lukis apa tadi Amir? Amir lukis apa tadi? Perintang tetap. Perintang tetap. Okey, Akasyah? Akasyah lukis apa? Kita tengok ada tak dalam jawapan ni nanti. Pengubah. Pengubah. Okey, Vijay? Vijay lukis apa? Diode. Diode. Okey, Rakesh? Okey. Rakesh dengar tak Rakesh? Okey, kita mula dengan Safwan. Safwan? Tak dengar. Okey, Safwan? Okey, tak apa. Perintang. Perintang. Okey, perintang tetap Rakesh. Rakesh lukis perintang. Cantik. Okey, Safwan? Safwan lukis apa? Safwan Bieber. Safwan dengar tak? Safwan. Safwan lukis apa tadi? Kapasitor. Amir? Kapasitor. Okey. Okey, kapasitor Amir. Amir lukis? Okey. Swiss. Okey. Okey. Hamizan? Hamizan lukis apa? Ini Akasyah, jawapan Akasyah. Tadi lukis Swiss. Swiss. Okey, perintang tadi. Baik. Okey, diode ada tiga diode Zener, LED diode kuasa, okey, kapasitor dan Swiss ataupun wire. Okey. Okay. Dah dapat 5 markah. Dia tanya komponen kan yang ada dalam lita pengatur rotan ni tadi. Okey, lepas tu dah siap. Okey, ni cara dia lah macam mana nak buat. Okey, sediakan bahan dan alatan yang betul. Okey, ada pematri, ada muncung tirus, okey, pemotong sisi, semua tu alatan tangan. Ada timah, okey, untuk kita mematri dan komponen-komponen tadilah. Potong papan lita mengikut saiz, okey, papan ni lah. Okey, kita potong ikut saiz kita punya kotak. Bentukkan kaki komponen, okey, and then kita pasang komponen. Berpandukan lukisan skematik tadilah yang ada simbol, okey, tadi tu ataupun lukisan bergambar tadi. Sebab tu you kena terjemahkan dulu, okey, and then semak semula kedudukan, okey, semak semula, takut kita salah pasang sebab ada positif negatif komponen ni, right? And then kita patri kaki komponen pada papan lita atau sambungan tamatan, potong kaki komponen yang berlebihan dengan kemas, pasang palang 3 pin, lengkapkan pemasangan semua komponen pada kotak perumah dan uji. Dah siap, kita ujilah. Okey, apa benda projek kita buat, kita kena uji. Okey, uji keterusan dan kefungsian. Okey. Okey, yang tu contoh cikgu kan, yang kotak hitam tu kan? Yes. Mungkin cikgu boleh terangkan secara ringkas yang ada kat situ cikgu? Okey, inilah yang komponen-komponen tadilah yang telah dah siap, dah patri. Okey, ni pengubah, okey, kapasitor, diode kuasa. Okey. Ni perintang tak nampaklah kecil. Cikgu boleh sengitkan sikit ke cikgu? Okey, macam tu cikgu. Alright, okey. Okey, kapasitor dan ada wire-wire lah, wire-wire penyambung, okey? Okey. Alright. So, kita tengok contoh soalan 9, okey? Alright, macam tadi juga langkah dia. Langkah pertama, C dia dah bagi. Akmal pun tak payah jawab lah, dia dah bagi C lah. Jalan, sambung, okey? Tolong langkah kedua. Murid-murid cikgu, tolong sambung langkah kedua nak buat apa? Lepas dah sediakan bahan alatan yang betul. Ya, Vijay? Sekejap lagi Amir. Okey, Vijay. Langkah kedua. E. Patri. Lepas sedia terus patri ke? D. Okey, membentuk. Okey, sorry cikgu kurang jelas tadi. Membentuk. Okey, kita tengok betul ke salah. Okey, good. D. Lepas kita dah membentuk. Next, Amir tadi angkat tangan, Amir. Langkah ketiga. F. Memasang komponen. Memasang. Lepas kita bentuk, kita memasang. Pasang. Alright. And then langkah keempat. Next. Okay, Akasyah. Yes, Akasyah. Langkah keempat buat apa, Akasyah? Semula kedudukan komponen. Lepas kita pasang, kita semak. B. Kita semak. And then langkah kelima. Langkah kena saya tahu Akmal akan jawab. Langkah kelima. Langkah kelima cepat. Langkah kelima. Siapa nak jawab? Okey, Vijay. Langkah kelima buat apa? E. Langkah ke E. Mematri. Betul? Mematri ya? Okey, langkah ke-6 Akmal. Susah cikgu. Susah? Apa lah? Mesti A cikgu. Okey. Betul ke? Alhamdulillah. Itu je lah. Kalau tak betul juga tadi saya tak tahulah. Kan? Tak tahulah. Kena masuk lagi kelas. Okey, 5 markah. Alright. Okay. And then, kita nak uji kefungsian lah. Okey, dah siap pasang semua, kita nak uji kan. Dah potong kaki tu, kita nak uji lah. Uji kefungsian. Ini dalam keadaan lita hidup. Ni kita guna botan masukkan pengubah. Kita nak uji masukkan pengubah ni dekat sini. Betul tak masukkan dia 240 volt. Kita guna VAC. VAC ini dekat modul 2 kita dah belajar tentang penggunaan meter pelbagai dulu. Okey, nilai voltan masukkan kita uji. Kalau kita pilih kita dapat bacaan 240 volt. Okey, julat kita pilih 500 sini 250. Okey, and then dapat bacaan 240 volt. Jadi baiklah kita punya pengubah ni. Okey, masukkan pengubah ni. And then kita tengok yang kedua voltan keluaran 12 volt. Okey, ini kita guna VDC sebab ini keluaran. Masukkan tadi kan saya cakap AU, arus lalang alik, keluaran dia DC, direct current. Jadi kita guna VDC. Okey, kita cek dulu voltan keluaran 12 volt. Okey, nilai kita dapat pun 12 dekat sini. Okey, sebab kita pakai julat. Julat berapa kita pakai ni? Okey, 50 DC. Okey, 50. Jadi kita akan baca 10, ni tak sampai 20, 12. Okey. Uh-huh. Jadi baiklah ujian nilai votan dia. Yep. Votan dia dapat 12 vote. And then kita votan keluaran 9 vote. Okey. Dan kita dapat bacaan pun 9. Okey, ini kita pakai julat 50 juga. Tak sampai 10 kan kat sini. Okey. Oh. 9. Jadi baiklah keluaran dia. Okey, ada dua sebab tadi dekat sini ada Swiss gelonso kan, kita boleh pilih nak 9 vote ataupun 12 vote. 9 atau 12 vote eh. Yes, keluar untuk keluaran dia ya. Okey. Contoh soalan 10. Okey, tadi ini soalan bahagian B. Okey, soalan bahagian B. So tadi yang pengatur votan dah settle, kita dah belajar cara pengujian. Kita tengok contoh bahagian B. Ini soalan tentang kod penyambung tambahan yang tadi. Yang mula tadi 4.1. Okey. Okey. Kod penyambung tambahan dihasilkan tidak berfungsi. Tak berfungsi bila digunakan. Okey, jawapan pemerhatian ni pemerhatian pengujian yang dijalankan sebelum soket dibuka. Okey, sebelum soket dibuka. Alright. Jadi dekat sini. Ya. Yeah. Yang pertama, menguji keterusan fuse pala menggunakan meter pelbagai. Pemerhatian ini didapati infinity. Infinity. Elok ke tak elok agaknya? Okey. Alright. Jadi saya laju sikit ya. Yep. Okey, menguji keterusan ni semua. Okey, berdasarkan pemerhatian pada jadual 10, murid-murid nampak kan jadual ni? Nampak kan semua? Okey. Okey, nyatakan 3 punca masalah yang berlaku. Boleh nak siapa tolong saya? Atau mungkin cikgu nak tolong jawabkan mewakili mereka? Okey, kalau tengok dekat sini, kita tengok keterusan fuse pala menggunakan pelbagai infinity. Sepatutnya kena ada bacaan kan? Yep. Okey, itu antaranya lah. Mungkin rosaklah. Sepatutnya ada bacaan. Okey. Okay. Tapi infinity, tak ada bacaan. Betul. Okey. Kalau keterusan kabel live menggunakan meter pelbagai. 2 kilo ohm. Sepatutnya tadi rendah kan? Sepatutnya kan? Alright. Jadi sambungan dia rosaklah sebab nilai rintangan dia tinggi. Okey. Next kita tengok sambungan kabel neutral tu lah. Okey. Rosak juga sebab infinity. Okey. Jadi inilah punca dia, masalah dia. Okey. Bagaimana nak atasi masalah di A tu? Kita ganti fuse. Dengan yang baru? Dengan yang barulah. Okey, periksa kabel live, kita sambungkan balik. And then, okey, yang N tadi pun sama. Kita betulkan balik. Okey, ini cadangkan. Ini saya terus masukkan di punya cadangan. Gunakan kod dengan berhati-hatilah. Jangan kasar-kasar sangat. Okey, jangan guna kod berdekatan punca air. Utamakan keselamatan. Jangan rentap kabel dengan kasar. Okey, mana-mana jawapannya akan dapat 1 markah. Jadi keseluruhan A, B, C dan C akan dapat 10 markah. 10 markah. Ini bahagian B ya, contoh bahagian B. Macam A tadi senang kan? 5 markah, 4 markah, itu senang. Bahagian B ini yang selalu murid-murid kita kurang dapat markah sebab dia tak jelaskan. Okey. Baik. Mungkin cikgu boleh buat rumusan cikgu apa yang kita dah belajar hari ini kepada penonton-penonton dekat rumah tu. Silakan. Okey, hari ini kita belajar tentang lita bekalan kuasa. Itu ada 2, AC dan DC. Okey, dan murid-murid akan menghasilkan 2 projek ni dan perlu komputer lah projek ni sebab dia kena dapat lebih daripada 70 markah pentaksiran untuk projek ni. Okey, keseluruhan pentaksiran murid-murid untuk kerja khusus ada 13. Dia kata 4, dia kata 5. Ini 2 daripada 13. I see. Untuk tajuk ni ada 2 kerja khusus yang murid-murid kena laksanakan. Dan markah mesti dapat lebih 70%. Lebih daripada 70% yang akan menjanjikan calon-calon ini lulus. Yes, kerja khusus. Okey, baik. Banyak membantu SPM dia lah. Kan 40% dia nak bertulis. Bertulis. Okey. Terima kasih kepada Cikgu Hasnah di atas perkongsian dan juga ilmu yang telah cikgu curahkan kepada calon-calon SPM 2021 yang mengambil subjek ini. Dan kita juga ingin berterima kasih kepada kawan-kawan kita semua daripada SMK Taman Sri Rampai, Kuala Lumpur. Terima kasih semua. Saya mewakili Didik TV mendoakan kejayaan adik-adik kita ni. Ada yang nak jadi engineer lah, ada yang nak jadi doktor, nak jadi polis. InsyaAllah apa yang mereka impikan ini akan tercapai satu hari nanti. Amin. Dan kepada anda semua, kita akan jumpa lagi. Saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Bye-bye. Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Narimah binti Muhammad Arif, ibu kepada pelajar bernama Muhammad Hakimi bin Amin Zahid Roslan yang mengambil subjek MPED di Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Sri Rampai. Ingin mendoakan Oleh semua pelajar yang mengambil SPM tahun ini akan mendapat keputusan yang baik dan cemerlang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Saya ayah kepada Muhammad Syariman yang mengambil peperiksaan MPED SPM di Sekolah Menengah Sri Rampai, dan saya mengharapkan semua pelajar yang mengambil peperiksaan SPM MPED berjaya kelak. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Taharini Binti Makrifin, ibu kepada Muhammad Dini Zamir bin Zaini, pelajar tingkatan 5 SMK Taman Sri Rampai, Kuala Lumpur. Saya berharap dan berdoa agar anak saya dan semua calon pelajar SPM 2021 dapat menghadapi peperiksaan SPM dengan tenang dan lancar. Semoga semua pelajar SPM 2021 berjaya dengan cemerlang.